wan Muhammad Sani bin Hamzah yang berhormat Hulu Langat. Datuk Speaker Hamzan. Hamzah. Datuk, ah, datuk Speaker sebut tadi Hamzah. Hamzah mungkin uh, mantan bekas uh, ketua pembangkang. Baik, terima kasih Yang Berhormat. Datuk Speaker Minat roti Gardenia. Roti Gardenia di Kota Lama. Betul di Kota Lama dimakan oleh dua cik nyonya soalan saya yang nombor lima peruntukan untuk tahun depan ni 2.6 bilion ringgit Malaysia tahun ni 2 bilion maksudnya yang amat berhormat pada menteri naikkan sebanyak 600 juta ringgit Malaysia untuk sektor agama yang kita dapat dalam negara kita ni cuma saya nak minta yang berhormat menteri ni boleh tak sekolah-sekolah prasekolah ni yang tak berdaftar dengan KPM ni kita berikan bantuan contohnya macam pasti tu sebab kita dengar kawan-kawan kita sebelah sana itu selalu bercakap soal bantuan-bantuan-bantuan yang diberikan sepatutnya oleh kerajaan madani, kerajaan perpaduan ini kepada sekolah-sekolah prasekolah terutamanya institusi pasti. Kemudian yang kedua je menteri. Saya nak tanya ni contohnya macam di masjid-masjid ataupun di surau-surau ni. Perceramah-perceramah yang kita bawa masuk ni kadang-kadang selalu menaburkan amalan fitnah contohnya. Islam terancam, Melayu terancam, Raja-Raja terancam contohnya di masjid mereka fitnah, di surau mereka fitnah dan dalam parlimen pun mereka fitnah. Sebab itu bila Kota Baru dan juga Pendang ni dia fitnah APMM, dia fitnah pegawai juga di tangan kerajaan Muhammad, yang terdapat dalam soalan. negara kita ni kita tak boleh terima. Terima kasih Dato' Speaker, terima kasih Yang Berhormat Menteri. <laughs> terima kasih Yang Berhormat Hulu Langat. Ingin saya tekankan di sini berdasarkan kepada undang-undang kawalan sekolah-sekolah agama di negeri-negeri termasuk kaedah kawalan sekolah-sekolah agama di negeri-negeri telah menetapkan bahawa semua sekolah agama Islam sama ada di peringkat prasekolah, sekolah rendah agama, sekolah menengah agama, sekolah swasta, mahat tafiz, institusi pondok hendaklah mendaftarkan institusi tersebut. Operasi mana-mana institusi pengajian Islam yang tidak berdaftar dengan pihak berkuasa agama negeri adalah menyalahi undang-undang yang sedang berkuasa. Pendaftaran ini penting. Pendaftaran ini adalah penting bagi menjamin keselamatan, kebajikan, kualiti dan aspek pengiktirafan kurikulum. Kita tidak mahu ianya berulang Bagaimana pelajar-pelajar tidak dapat mendaftar Dan menduduki peperiksaan UPKK Oleh itu Tanpa pendaftaran yang sah Ianya akan menyukarkan untuk mendapat Apa jua peruntukan Yang diususkan untuk institusi pengajian Islam Bagi menjawab Bahagian kedua Berkenaan dengan Isu penceramah Di masjid, di surau Yang ada melanggar beberapa Perkara yang ditekankan ataupun yang dia ketengahkan oleh yang berhormat Ulu Langat. Pihak berkuasa agama negeri dan juga pihak JAKIM, kita juga sangat prihatin terhadap perkara ini. Oleh itu, kita lihat bagaimana ekosistem dan juga keperluan tauliah itu dia memastikan supaya mereka-mereka yang benar-benar berilmu dan menyampaikan dengan penuh keikhlasan. Mana-mana mereka yang melanggar etika dan moral mereka akan tidak diperbaharui tauliah mereka dan barangkali mereka boleh diambil tindakan. Terima kasih. Terima <San> kasih. Tuan Menteri silakan Yang Berhormat. Peraturan Peraturan Mesyuarat Tuan. Ya. Peraturan Mesyuarat 366 seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan setakaan jahat ke atas siapa-siapa ahli yang lain. Tadi saya dengar ulangan Langat menyebut dalam soalannya. Sebab itu kita dengar Kota Baru dan Pendang memfitnah APMM. Rasa itu frasa yang belum dibuktikan di dalam Dewan ini menurut prosedur Dewan. Saya minta Petua Speaker, adakah ia boleh dibenarkan di dalam mengajukan soalan? Terima kasih. Peraturan 36.4 Sangkaan Jahat Interpretasinya terletak kepada pengurusi Yang mana satu yang sangka jahat tu, Yang mana atau tidak Atau dalam pertimbangannya Ia boleh diterima Dalam kerangka perbahasan Ataupun soalan bagi saya apa yang telah diucap oleh yang berhormat ulu langat tadi tidak melangkau batas tersebut. Jadi di situlah. Faham? Itu saya punya petua. Teruskan yang berhormat Kuala Kerau. Terima kasih eh uh, Petua uh, eh, Disember 2024 lalu eh ada menteri mengumumkan bahawa kerajaan akan berusaha untuk memastikan kebajikan guru kafar terjamin termasuk berhubung kenaikan allowance Uh, maka soalan saya apakah langkah kerajaan bagi menyelesaikan isu status kontrak di kalangan guru-guru ini termasuk usaha meminda syarat jam bekerja atau mewujudkan skim perkhidmatan khusus yang membolehkan mereka diserap ke jawatan tetap satu yang kedua terima kasih Dato' Apakah kerajaan akan memperkenalkan status standard latihan nasional khusus persidilan bagi guru-guru tahfiz terutamanya guru-guru yang sekolahnya berdaftar di bawah Jakim dan sebagainya. Terima kasih. Yang betul. Silakan Yang Berhormat Menteri. Okay, terima kasih Yang Berhormat Kuala Kerau. Uh, ingin dikongsikan di sini bahawa uh, sememangnya sudah ada komitmen di mana kerajaan telah memberikan allowance sebanyak rm 1100 ringgit dan ditambah dengan KWSP RM143 dan per keso RM18.35. Dan selain daripada itu, jadi jumlahnya sebanyak RM1,261.35. Namun begitu kalau kita lihat bahawa negeri-negeri ada yang menambah. Negeri-negeri wilayah persekutuan sebagai contoh RM1,000 dan negeri-negeri yang lain. Jadi saya kongsikan bahawa enam negeri sudah lima hari. ya Satu negeri empat hari dan tujuh negeri tiga hari. Jadi bantuan bantuan yang diberikan kepada guru-guru kafah ini selain itu ada juga RM500 bagi semua guru kafah yang setahun yang diberikan bantuan khas kerajaan yang berjumlah RM35 juta. Ringgit. Jadi berkenaan soalan berkenaan dengan contract of service ataupun skim ya. Sekarang ini kita sedang mengkaji untuk naik taraf penyelia kafah contract of service daripada grade S1 kepada grade S5. Doakan. Dan alhamdulillah ini kita telah mulakan iaitu program rintis kafa perdana skim perjawatan guru kafa S1 contract of service yang ini juga kita sedang jalankan jadi doakan supaya projek ini akan ataupun program rintis ini akan berjaya dan kita boleh uh, melihat perkara ini di masa depan dan apa yang saya ingin tekankan di sini kepada yang berhormat bahawa sudah ada negeri yang sudah menambah dan keadaan yang sangat baik dan ianya telah pun melangkaui daripada minimum wage ataupun gaji minimum. Baik. Berkenaan dengan soalan yang kedua berkenaan status latihan berkenaan untuk guru-guru kafak ini sebenarnya kita sudah ada banyak latihan-latihan yang kita telah laksanakan malahan inisiatif-inisiatif juga telah kita gerakkan sebagai contoh kita ada sistem smart murabi yang itu satu sistem platform e-pembelajaran yang sangat-sangat sistematik dan terbaik. Selain daripada itu, JAKIM juga membangunkan e-rancangan pengajaran harian ataupun ERPH. Dan yang menariknya untuk guru-guru mahat tafiz dan pondok ni, kita juga menyediakan latihan kepada mereka dan di antara latihan yang sangat baik untuk saya kongsikan di sini bahawa JAKIM telah memperkenalkan latihan penggunaan teknologi artificial intelligence kepada guru-guru mahat tafiz dan institusi pondok. Dan ini kita telah mulakan di wilayah Persekutuan dan Selangor. dah boleh saya rumuskan bahawa sememangnya kita telah melaksanakan pelbagai inisiatif dan usaha, doakan. Moga-moga kita dapat memperkukuhkan lagi institusi pendidikan Islam kita sebaiknya. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Yang Berhormat dah pasti mas. Yang Berhormat pasti mas tahu kenapa saya tolak. Ya, yes, siap. Kalau yang berbangkitkan tadi, pendang sendiri, jadi kemungkinan besar keputusan saya akan memberi amaran atau uh, punish dengan izin uh, yang, yang bawa mak ululangan. tapi ini orang ketiga jadi lokal standar itu bagi saya, saya pertimbangkan faham uh, boleh saya tanya satu soalan, maksudnya uh, di petua meletakkan lokal standar sebagai satu uh, pertimbangan penting dalam menerima peraturan 36.6 yes. adakah ia akan saya. menjadi presiden selepas daripada ini kalau saya nak buat keputusan tadi kalau pendang bangun memang saya kena. dah tapi pendang tak ada Yang disebut tu pendang okay. Baik Makasih. Itu mungkin sebagai betul kepada Yang lain-lain lah Kalau nak mengambil peraturan Terhadap seseorang itulah kan? Ini pandangan saya lah Baik Jelun Sa peraturan, peraturan, Dewan saya layan Peraturan Dewan 366 itu menyebut Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sakannya ke atas siapa-siapa. Apa yang disebut oleh Pasir Mas tadi, ahli parlimen yang menyatakan demikian iaitu Pendang dan Kota Baru. Siapa-siapa itu boleh juga dirujuk kepada dua ahli parlimen tersebut. Jadi saya menyarankan otoriti yang dimangkitkan ini, speaker ada hak untuk buat ruling tentang apa yang dimangkitkan oleh Ulu Langat. Sebab perkataan siapa-siapa itu, dia sudah menyebut secara umum dan merujuk pada ahli parlimen dalam Dewan ini. Jadi saya pohon petua terkini daripada Tuan Speaker. Ya Muhammad, saya mengambil maklum apa yang Muhammad cakap tu malah saya dah dah mentelaah perkara itu. Apa yang saya pertimbangkan adalah jika sedemikian, siapa-siapa dekat luar bercakap pun kita boleh bangkitkan di sini. Mana sesiapa itu very very big and very wide. Jadi pertimbangan saya dalam implementasikan perkara 366 itu saya lebih suka ada local standi orang berkenan ada di dalam dewan. Itu saya menyetujua. Baik kita terus kepada perjalanan uh, dewan ya. Uh, tadi yang berhormat ah uh, Greek ada. Uh, sampai dah. Baik nanti sebentar saya saya ikut peraturan saya kena baca nama yang berhormat. Ya. Yeah? Baik dia boleh